diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahalazim. Entel anake metu. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ojo melayu, ojo melayu. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullahalazim. Istighfar terus, istighfar terus. Lihat lo guys. Istighfar, istighfar terus. Guys. Lihat. Istighfar, istighfar. Jangan gas-gas saya. Kamu bisa gerak atau sendiri semua kaya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullahalazim. Awas, jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari lo ya. Biasa, biasa, biasa. Kaki kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa, biasa. Terus muter dua kali kusuk tuh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Blokbar. Sebelah kiri. Blokbar. Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri. Blokbar. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar, istighfar. Jangan sampai lari, tolong jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampai. Astagfirullah. Ya. Jangan sampai lari, jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Aduh, semutan semua kakiku, ya. Aduh. Aduh, semutan. Aduh. Nah, ya Allah, semutan kakiku. Tolong. Tolong semutan semua kakiku. Bang, nanti saya yang lepek kakinya biar biar semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Terus biar sampean tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Tanan. Aduh, enggak usah gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Terus, pokoknya jangan lari. Awas dari atas. Ini terkait itu. Astagfirullahalazim. Tuh, lihat tuh. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kaiku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Jangan gas-gas-gas-gas. Istighfar sama sholawat. Ya, istighfar sama sholawat. Astagfirullahaladzim. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullahaladzim. Ya, ini untuk Fian. Teman-teman ingin tahu ini. Ya. Tolong jangan lari. Sholawat. Tetap sholawat. Itu penting, sholawat terus. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat. Istighfar sama sholawat terus.